Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat, salam sejahtera. Kita bertemu lagi hari ini tanggal 3 Ogos 2023. Tok Wan Trooper Cyber Squad, kami berada di Dun N32 Kuala Ketil, Kedah, Darul Aman. Dan sekarang ni kami meneruskan kempen ke Kampung Jawa Batu 2 di Kuala Ketil. Dan calon Barisan Nasional yang bertanding di sini ialah Suriati binti Cik Mit, ya. Jadi aktiviti kita hari ini ialah kita akan ziarah rumah ke rumah, dan kita bersama dengan ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Datuk Seri Shahnida Samsudin dan rombongan timnya, untuk kita melihat keadaan terkini, sambutan daripada orang ramai, terutamanya para pengundi terhadap calon Barisan Nasional. Jadi anda jangan lupa, yang ke mana kampung ni best tengok, ada sana ada sawit di situ, ada letah di situ, jadi memang seronok lah kampung ni, damai, sunyi, tenang dan damai. Okay, jadi apa kata, jom apa yang berlaku di KDM Kampung Jawa Batu 2 Kuala Ketil. Kita dah sampai. Generasi UMNO daripada ayah-ayah kami, datuk-datuk kami, dan kami masih tinggal di sini. Dan kami adalah generasi pelapis. Jadi apa puan harap boleh jaga kami dengan baik, dan kami boleh jaga puan dengan baik. Tak kira Tariman. Dia adalah kami pengasas arwah Wat Tariman tu, dan kami generasi baru. Alhamdulillah dengan bimbingan dia, kami hari ini berada di dalam UMNO dan terjegat walaupun apa rintangan. Jadi kami harap puan tak kira menang atau kalah, puan tetap berkhidmat untuk kami, itu aja. Jangan tinggalkan kami, kami generasi yang kita raikan pada hari ini. Calon kita Puan Suriati Cik Mit, kita bagi tepukan ya. Ketua Wanita UMNO Badan Balik, ya, dan semualah ibu bapa dan kakak saya daripada Kampung Jawa, ya. Saya terkejut juga ada Kampung Jawa kan, Kuala Ketil ni kan. Dan sebenarnya saya pun ni pertama kali jejak kaki juga ke sini, ke Kuala Ketil ni. Dan hari ni datang untuk membantu adinda saya ni, Suriati ni saya kenal 23 tahun, ya, daripada 2001. Sama-sama dalam Puteri UMNO. Dan peribadi dia saya kenal, seorang yang walaupun nampak low profile tapi kerja kuat ni, ya. Hard working, kerja kuat. Saya tahu dia macam mana dia seorang yang bekerja kuat. Dan yang paling penting pada saya ialah nombor satu dalam kita berjuang ini, kesetiaan kepada parti. Yang diabaikan. Kita bantu setakat yang boleh. Itu cara tak ada pertukaran. Bila kita ada pertukaran nanti, insyaAllah lah.